sejarah sedikit, pada tahun abad ketiga dan keempat, pada saat itu, apakah umat Islam itu satu model akidah aliran semuanya atau beragam? Banyak model firak, namanya firqah, aliran-aliran kepercayaan secara akidah pada saat itu. Banyak macam. Tahun ketiga Hijriah, keempat Hijriah, itu luar biasa. Orang Syiah sangat kuat pada saat itu. Pada abad keempat itu Ka'bah Hajar Aswad itu dicuri. Tidak ketahuan di mana. Dicuri pada saat itu. Terjadi peperangan sampai di Ka'bah. Luar biasa. Permasalahan abad ketiga, abad keempat. Aliran kepercayaan pada saat itu di dalam kalangan umat Islam. Ya. Mu'tazilah kuat. Ya. Kemudian Qadariyah kuat, kemudian juga Khawarij juga banyak sektenya, ya. Syiah banyak sektenya, dari sekte yang dekat dengan Ahlus Sunnah sampai mereka yang sangat sesat sekali, ya. Jadi banyak sekali permasalahan pada zaman itu, sehingga lahirlah banyak para ulama menjelaskan nih sebenarnya akidah Ahlus Sunnah yang sesuai itu seperti apa, seperti ulama salaf. Nah, ini dah perlunya. Maka Imam Al-Asy'ari kalau kita dengar, beliau disebutkan, kayak yang kita baca-baca, kita dengar daripada guru-guru kita, dikatakan bahwa Imam Abu Hasan Al-Asy'ari lah yang meletakkan keilmuan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Memangnya akidah dari beliau? Enggak lah, akidah daripada Nabi, daripada para sahabat. Tapi jasa beliau apa? Nah, ini dia. Kenapa Abu Hasan Al-Asy'ari? Kan sebelum beliau banyak juga para tabi'in, tabi'in, ulama-ulama yang lain, Imam Syafi'i dan yang lain banyak, Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, kemudian banyak lagi yang lain, Imam Laits, banyak. Kenapa Abu Hasan Al-Asy'ari yang beliau abad ketiga? Kan ulama abad kedua kan banyak. Kenapa harus beliau? Karena beliau itu berada di Baghdad, di Basrah, di Irak. Irak pada saat itu bersama dengan Syam, itu tempat di mana berbagai macam sekte-sekte itu pada masa itu tumbuh subur dan banyak sekali. Dan beliaulah yang banyak meradun, menolak dan membantah syubhat-syubhat orang-orang yang kepercayaannya sudah melenceng jauh daripada Islam. Beliau yang berhasil, yang mampu meluruskannya, ya. Dan betul-betul hidup beliau dedikasikan untuk membantah kepercayaan-kepercayaan orang Syiah, orang Khawarij, bahkan orang filosof-filosof yang tidak sesuai dengan Islam, beliau bantah. Sehingga karangan Abu Hasan Al-Asy'ari itu sampai 200 lebih karangan beliau. Dan tafsir Al-Quran juga lengkap beliau karang. Jadi Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, karena ini fungsi beliau, hidup dedikasi untuk itu, kemampuan beliau untuk membantah, menjawab, nah inilah dia. Sehingga Mu'tazilah hari ini hilang, nggak ada lagi. Kenapa hilang, tidak ada lagi? Nah, berhasil beliau jawab semuanya. Sehingga apa saja pemikiran mereka yang rancu, beliau luruskan. Sudah ada langsung ininya. Sudah ada langsung jawabannya daripada beliau. Jadi hilang. Mu'tazilah itu. Betul-betul beliau jawab semua syubhat mereka. Hilang. Banyak beliau karang kitab sampai 200 lebih. Lalu Ustaz, kalau begitu lengkap dong tentang masalah Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, pemikiran beliau lengkap semuanya kitab-kitabnya. Tidak lengkap sampai kepada kita. Kitab ini banyak yang dibakar, banyak yang dihilangkan dalam sejarah. Kenapa? Karena beliau banyak membantah. Banyak membantah, berarti beliau punya banyak musuh. Punya banyak musuh yang tidak senang dengan beliau. Nah, sehingga murid-murid beliaulah yang pemikiran beliau semua hal ini yang melestarikan itu. Nah, murid-murid beliau di antaranya Ibnu Furak. Ibnu Furak beliau karang sebuah kitab bernamanya Al-Maqalat. Itu beliau sarikan daripada semua karangan daripada Abu Hasan Al-Asy'ari, beliau sarikan. Kenapa? Kata beliau, takut kalau seandainya karangan beliau hilang. Beliau sarikan semua dari puluhan kitab-kitab beliau, beliau sarikan dalam sebuah kitab namanya Maqalat, dan itu sampai pada kita. Pada abad 20 berhasil ditemukan kitab itu sehingga menjadi rujukan penting. Nah, begitu dijaga oleh para ulama. Nah, Abu Ishaq Asy-Syirazi ini
beliau pada abad ketiga itu, ya, pada abad keempat Hijriah, terjadi banyak perdebatan antara beliau dengan orang-orang yang tidak sepaham dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di antaranya juga adalah perdebatan yang gara-gara itu beliau karang kitab ini. Apa itu? Hanabilah. Pada zaman beliau hidup, Hanabilah ini adalah mereka yang mendakwakan diri pengikut Imam Ahmad bin Hanbal. Itu memusuhi beliau dan bahkan memfitnah beliau bahwa beliau telah menyebarkan aliran ataupun yang tidak sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi. Ya. Jadi beliau hidup untuk ilmu seperti itu, difitnah beliau tidak sesuai yang beliau ajarkan Al-Quran dengan sesuai dengan akidah Quran dan Sunnah. Dan beliau dapatkan pada saat itu orang-orang yang menisbahkan perkataan kepada para ulama-ulama sunnah yang mereka tidak pernah katakan, karena musuh banyak. Nah, akhirnya beliau menulislah kitab ini, dan pernah terjadi perang sampai meninggal banyak orang pada saat itu, ya, antara Hanabilah dengan kelompok lain, sehingga terjadilah kekacauan. Akhirnya beliau sebagai insaf untuk ilmu, beliau karang kitab ini. Apa sih sebenarnya yang diyakini oleh ulama-ulama ahlul haq, ulama-ulama ahlus sunnah dalam bidang akidah? Beliau tulislah kitab ini. Begitu sedikit adalah latar belakang dituliskan kitab ini. Karena pernah terjadi fitnah bahwa dikatakan bahwa ulama-ulama sunnah, ulama-ulama sepahkan seperti beliau, yang enggak beliau katakan dikatakan pada orang lain itu pendapat beliau. Kan sering begitu. Kalau kita punya banyak musuh, maka musuh kita bilang macam-macam tentang kita. Akhirnya demi itu beliau tulis kitab ini supaya jangan banyak lagi fitnah yang muncul dan timbul.